Aló, bro. Ahora me han acabado. Ahora me han acabado. ¿Ah? Mañana squad de vez. Zona, jam, zona dulu. Zona aja lah. Mbak bisa. Mark the location. Aku. Mati ya tu. Minyak saya tu. Kau dah vegan ya bis? Come to me. Sok zon ni makan. Tadi aku invite ke bawah tu siya sok dia. Tidak. Tadi eh. Aku okay kan Ricky dia. Mantul, mantul. Bot ke sana.
Dalam zen ke luar zen tembak kau habis? Dalam zen. Tempung oleh kereta tu. Kereta. Oh. Depan sikit tu. Bis cau bis cau lo bis. Ya pernah mati. Pasa de al. ¿Ah? Se para. Ay, drop copies, bukan kita. Miro, miro, vaya. Doesn't Come to enemies. me.